Hello friends, welcome back to my channel. Nih mung dah liang ah, gak sunat mina, nami biji tekan nih mung. Ya biji aku ni skip kaki jalan niang bo, nih mung. Dah ni biji dia san, nih mung ni pengang aku pun besok tekan nih mung hanya nang. Hai biji yang buat yang dah lupa hai. Hai biji yang buat yang dah lupa hai. Yeah.